Hello dan selamat kembali ke channel Rumah Tutorial 89. Okey guys, dalam video kali ini saya akan membagi ke korang semua 4 tweet Kinemaster ya. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe, like dan komen, dan jangan lupa follow Instagram saya Rumah_tutorial 89, di Facebook Rumah Tutorial 89. Okey guys, tanpa membuang masa lagi, kita akan memulakan tutorial sekarang. Let's go! Check the mic and make sure it sound right, boys. Yang pertama ialah menjalankan analitik di Kinemaster. Mungkin ramai sudah tahu tweet ini, tapi masih banyak yang belum tahu tweet ini. Apa fungsi tweet ini? Fungsinya ialah Kinemaster dapat tahu spesifikasi handphone kita. Jadi Kinemaster dapat sesuaikan aplikasi dengan handphone kita. Biasanya, jika kita tidak melakukan analitik di aplikasi Kinemaster di handphone, kita tidak dapat membuka Kinemaster Access Store dan kalian semua akan gagal ketika mengekspor video. Bagaimana caranya? Ini tutorialnya. Okey guys, sekarang ini kita sudah berada di dalam aplikasi Kinemaster ya. Yang pertama ialah kalian semua klik bahagian setting ya. Klik bahagian setting. Klik bahagian ini, display accessible information. Kemudian klik bahagian ini, di bahagian ini. Klik bahagian ni, kemudian klik run analytic now. Kemudian kita klik. Kemudian klik ni. Kemudian sudah berhasil. Yang kedua, import video mode full screen. Biasanya kalau kalian semua mengimport video atau gambar, pasti ada timeline di bawah, betul kan? Memang betul. Tapi pasti ada yang tertanya-tanya, bagaimana ini menghilangkan timeline ketika ingin mengimport video atau gambar? Ini tutorialnya. Okey guys, bagaimana ingin menghilangkan timeline ketika kita ingin mengimport video atau gambar? Yang pertama, klik bahagian setting, klik di setting. Kemudian scroll ke bawah. Klik bahagian ni tapi saya sudah klik Okey, ni, kau boleh klik, kau boleh klik. Kemudian kita buat new project ya. Kita buat seperti biasa guys. Kemudian berhasil guys. Okey guys. Kemudian kita cuba test untuk audio dan sudah berhasil guys. Okey. Yang ketiga, lapisan video tanpa hide. Mungkin kebanyakan orang sudah tahu tweet ini kerana sudah banyak channel YouTube yang sudah memberitahu tweet ini. Biasanya, ia sangat berguna jika handphone kalian semua tidak support lapisan video atau jika kalian semua ingin membuat split screen dalam video editing kalian semua. Tapi belum tahu tweet ini tidak akan boleh digunakan atau tidak akan support di semua handphone. Maksudnya bukan tak berguna. Tapi jika kalian semua menggunakan atau mengaktifkan fungsi ini, handphone kalian semua akan cepat rosak. Jadi saya sarankan bagi kalian semua yang masih menggunakan Android 5 atau 7 ke bawah, jangan menggunakan fungsi ini kerana mungkin akan merosakkan sistem handphone kalian semua. Okey, sekarang bagaimana ingin menghidupkan fungsi ini adalah seperti ini. Okey guys, bagaimana ingin menghidupkan lapisan video tanpa hide? Okey, kita klik bahagian setting ni. Kita klik bahagian setting. Kita scroll ke bawah ya. Kita klik bahagian advanced and experimental setting. Kita klik bahagian unlimited video layer mode ya. Kita klik bahagian ni ya. Yang ni kita klik continue anyway. Okey. Kemudian kita akan cuba test projek baru. Kita klik bahagian ni, new project. Kita cuba test ya guys. Kemudian kita akan cuba ambil gambar ini guys ya. Kemudian kita cuba layer. Kita cuba green screen dulu guys. Okey guys, kita akan cuba green screen dulu. Okey, contohnya green screen seperti ini ya. Ni. Okay guys. Kemudian tu kita akan cuba duplicate guys. Okey. Dan guys. So, boleh sampai sebanyak-banyak guys. Sebanyak-banyaknya. Let's go guys. So guys, sebanyak-banyaknya. Okey.
Okay guys, yang terakhir ialah mengeksport video sehingga 60 fps. Okay guys, masa itu fps masih yang macam kelajuan video. Masa itu grafik itu masih bukan grafik yang macam contoh lah kalau masa tengok YouTube kan yang macam grafik tu kan. Bukan sebab grafik ni tu, sebab fps tu Kita kalau masa tengok masuk kat YouTube, dia macam tek macam tu kan Kan macam yang FPS yang tinggi, dia macam lancar je macam tu. Okay guys, macam mana ini membuat Kinemaster itu bersupport menjadi 60 fps. Ini tutorialnya. Okay guys, untuk mengaktifkan fungsi 60 fps, kita klik bahagian setting Kita klik bahagian setting, kemudian kita scroll ke bawah. Kita klik bahagian advanced and experimental setting kita klik. Kita klik bahagian ni guys. Okay, yang ni nampak ni, kita klik bahagian ni dan kita akan cuba export guys. Kita akan cuba test export dulu guys. Okay, kita akan cuba test gambar ini dulu ya baik ya. Okay, guys, nampak guys. Okay guys, nampak guys. Dan sudah 60 fps. Okay guys, itu sahaja untuk video kali ini. Kepada korang yang masih baru di channel ini, korang kena subscribe channel ini dan juga like dan komen. Dan jangan lupa follow Instagram saya Rumah_tutorial89 dan Facebook Rumah Tutorial 89. Okay guys, jumpa di next video. See you soon. Bye. Goodbye.